Yusuf Rota diperangkap oleh polis. Benarkah sahabat semua, atau itu hanya alasan basi yang difikirkan oleh peguam kepada Yusuf Rota ini untuk cuba melepaskan diri dan sebagainya. Ya, apabila dikatakan beliau sendiri yang uh, meletakkan. Uh, benda haram di dalam kereta apabila polis membuat checking dan sebagainya. Jadi untuk pencerahan lebih, saya ingin membawakan anda untuk mendengar apa yang dikatakan ya oleh Brother Iswardi ini. Jadi tanpa membuang masa, mari kita tonton video ini. Saya bawa kepada Ibu, isu isu router tu isu, isu, isu router isu, telah ditahan di atas kes uh, memiliki dadah dan juga senjata api oleh polis dalam serbuan di sebuah kereta eh, di dalam kereta kenderaan beliau dan hari ini adalah perbicaraan uh, kes sabda nabi sallallahu alaihi wasallam barang siapa yang membantu dalam pembinaan okey alright so uh, menurut menurut ha, peguam bela peguam bela Yusuf Rauter menurut peguam bela Yusuf Rauter um, dadah dijumpai selepas buka kerusi di belakang kereta Yusuf Rauter seorang anggota polis memberitahu mahkamah tinggi di, uh, pada Rabu bahawa pihak polis menemui plastik mengenai dadah setelah membuka keseluruhan kerusi belakang di bahagian penumpang kereta milik pemandu, uh, pembantu penyelidik Muhammad Yusuf Rauter Korporal Amirul Azwar Zahari yang bertugas di bahagian D9, Ibu Pejabat Kontinja Kuala Lumpur berkata, ketika perbicaraan Muhammad Yusuf. masing-masing satu pertuduhan mengedar ganja dan memiliki pistol tiruan. Menjawab soalan timbalan pada Muhammad Sabri Osman, saksi berusia 38 tahun itu berkata, bahan itu dapat dilihat setelah rakan sepasukan yang membuat kursi, membuka kerusi itu ketika membuat penggeledahan bagi Ops Laras bagi, pada 6 September tahun lalu. Rakan pasukan itu, Corporal Nick membongkok dan cuba buka bahagian berkenaan. Ia tidak memakan masa yang lama. Kurang daripada 5 minit lepas itu, saya nampak ketulan berwarna hitam, segi empat ada di bawah kerusi terbabit, katanya. Sementara itu, Peguam Mahmat Rafiq Rashid yang mewakili tertuduh mencadangkan pintu penumpang bahagian belakang boleh diakses oleh sesiapa saja kerana ia mengalami kerosakan. Walaupun kereta jenis Nissan Tena milik anak guamnya dikunci menggunakan kawalan alat jauh, beliau mencadangkan pintu belakang itu masih boleh dibuka. Corporal Amirul kata setuju. Dan peguam kata, adakah sebuah itu dibuat dekat sebuah kondominium di Bukit Kiara 1? Korporal kata, ya. Peguam kata, saya cadangkan. Saya, cadang, uh, saya cadangkan jika kita tidur di kondominium itu, orang lain boleh buka pintu belakang. Masukkan, uh, uh, peguam kata, uh, masukkan barang, tutup belakang pintu. Setujukah? Korporal Kamiro kata, setuju. Baiklah, berbalik kepada serbuan. Saya cadangkan pasukan korporal menerima maklumat awal lengkap dengan nombor plat kereta, jenis kenderaan, warna dan lokasi sebelum serbuan dibuat. Korporal kata setuju. Malam itu termasuk apa yang bakal dijumpai di kereta itu setuju? Kepala kata setuju. Bagaimanapun, ketika diso disoal pihak pendawaan, saksi ini berkata, maklumat yang diterima oleh ketua serbuan adalah tepat kerana banyak ops selaras pernah membuat hasil apabila banyak tangkapan berjaya dilakukan. Sementara itu, seorang polis risikan uh, memberitahu mahkamah bahawa pintu bahagian pemandu kereta milik Muhammad Rautek gagal dibuka ketika serbuan operasi dibuat. Inspektor Wan Muhammad berkata, kereta berwarna biru gelap terbabit hanya boleh diakses melalui pintu hadapan penumpang selepas menggunakan kunci di bahagian pemandu secara manual. Menjawab soalan timbalan panduan raya, saksi itu yang juga ketua serbuan berkata, semasa operasi, tertuduh memberitahu alat kawalan jauh mengalami kerosakan. Justru tertuduh menggunakan kunci nisan untuk membuka pintu memandu namun gagal. Malah, hasil sama diperoleh setelah anggotanya cuba untuk membuka pintu tu habis. Tertuduh kemudiannya dibawa ke bahagian pintu hadapan penumpang dan akhirnya kereta berjaya dibuka dengan anak kunci kenderaan itu masih di tangan tertuduh katanya. Sebelum ini prosiding dimula, bermula dengan Hakim Muhammad Jamil uh, meninjau kereta berkenaan yang diletakkan di aras bawah mahkamah bersama barisan pendakwaan. Inspektor Muhammad, Muhammad kemudian menunjukkan demonstrasi pintu kereta itu dibuka dengan kehadiran tertuduh dalam keadaan bergari. Setelah 30 minit penerangan dan tinjauan kenderaan berakhir, 11.30 kemudian prosiding diteruskan dengan keterangan oleh saksi pendakwaan pertama. Okey. Muhammad Yusuf Rauta didakwa dengan pertuduhan mengedar dadah jenis kanabis seberat 300 gram uh, dalam kenderaan dinaikinya um, di hadapan surau di hadapan surau ibu pejabat polis kontijen KL pada 10 suku pagi 6 September. Okey, uh, dia di, di, dituduh di bawah section 39B sub 1 sub A dan boleh dihukum di bawah Seksyen 39B2 yang membuat hukuman penjara seumur hidup dan sebatan tidak kurang 12 sebatan. Dia juga didakwa atas tuduhan memiliki dua pistol tiruan berhadapan berhampiran uh, kondoh Jalan Bukit Kiara hari ini. Dalam masa yang sama, polis menafikan uh, bahawa senjata di dalam okey, uh, senjata di dalam uh, polis nafi maklumat senjata dalam kereta untuk perangkap Yusuf Rauter. Seorang anggota polis menafikan dakwaan bahawa maklumat terperinci diterima berhubung senjata dalam kereta Nissan Tena berwarna biru gelap lengkap dengan nombor putaran adalah untuk memerangkap bekas pembantu penyelidik kepada ahli politik. Sajen Chong Chun Ken, 46, yang bertugas di bahagian siasatan khas di 9 berkata ketika pemeriksaan balas oleh Peguam Muhammad Rafiq Rashid dalam perbicaraan yang membabitkan Muhammad Yusuf Rata uh, dalam pemilikan senjata tiruan. Muhammad Rashid berkata, setuju saya katakan tujuan pasukan serbuan sampai ke lokasi adalah kerana maklumat yang diterima daripada pemberi maklumat terlalu spesifik untuk perangkap tertuduh. Chong kata, saya tidak setuju. Lawyer kata, setuju saya katakan bahawa maklumat yang diterima adalah spesifik kerana polis sudah tahu dan target jenis dan kenderaan kereta, nombor plat kereta dan dalam kereta ada pistol sebelum serbuan dibuat. Chong kata, saya tidak setuju. Disoal semula oleh Timbalan Penduduk Raya, Uh, mengenai maklumat spesifik Chong berkata maklumat yang diperolehi berkaitan Ops Laras tidak dikategorikan sebagai spesifik jika maklumat yang diterima tidak berjaya ia tetap tidak berjaya ia tidak ada kategori spesifik atau tidak ia maklumat sahaja terdahulu saksi pendawaan um, berkata beliau telah terbabit dalam Ops Laras ketua Inspektor Risikan Wan Muhammad uh, D9 eh, dan juga pegawai atasan lain untuk memberi taklimat serbuan yang bakal dilakukan okay. pada 6 September saya bersama pasukan penggerak bergerak dari pejabat D9 pada sekitar 7 pagi dan sampai di lokasi 7.20 ke 7.25. Pemerhatian dibuat berdasarkan taklimat oleh Inspektor Wan. Berkenaan sebuah kereta Nissan Tena berwarna biru gelap nombor plat PMH 6391 dan beliau meminta kami mencari kenderaan tersebut. Sampai di lokasi, kami jumpa kenderaan di tepi jalan berhampiran kondominium, kondominium Bukit Kiara. Setelah jumpa, kami buat pemerhatian ke atas kenderaan lebih kurang 2 jam sehingga nampak seorang lelaki menghampiri. Namun pergerakan tangan seperti tekan alam dan dicuba buka pintu. Saya dan pasukan keluar daripada kenderaan dan kami arahkan diarahkan oleh inspektor untuk mengawal lelaki itu. Chong berkata beliau diminta untuk menggari tangan tertuduh oleh Wan Muhammad setelah pegawainya menjumpai pistol semasa menggeledah kereta berkenaan. Ketika ditanya, sebab saksi menggari tertuduh sedangkan telah dimaklumkan beg hitam mengenai pistol dan bukan sebar, uh, bukan barang kepunyaannya, Chong berkata saya mengambil tindakan untuk menggari setelah terima arahan. Okey, setelah terima. Ui, sakit kepala. Sakit kepala. Now, um, dia dia dadah, dia ada dua kes. Eh? Satu kes dadah, satu kes pistol. Pistol tiruan. Eh? Okay. Yang prevalent kes dadah lah. Eh. Berkenaan dengan kes dadah ni. Dia macam ni lah tuan-tuan. Eh? Um, di dalam kes dadah ni, dadah ni dia agak unik kan? eh sebab dadah dia menggunakan satu maxim dipanggil the law of presumption. Kan the law of presumption. Pada kebiasaan, kita ni dianggap tidak bersalah sehingga kita dibuktikan bersalah. Tetapi exception dalam kes dadah, antaranya lah. So di dalam kes dadah, kalau kita memiliki certain grammage eh, ataupun certain berat dadah, kalau kurang daripada certain berat kita dianggap sebagai pengguna, kalau lebih daripada certain berat kita dianggap sebagai pengedar. So dalam kes ni, dianggap sebagai pengedar itu satu. Kemudian yang kedua, um, isu dipanggil possession ataupun milikan. Dan isu dia panggil sebagai milikan. So isunya adalah bagaimana seseorang itu boleh dianggap memiliki dadah tersebut. Kan? Adakah cukup dadah itu berada di dalam kenderaannya dalam keadaan dia tiada? Uh, so di sini peguam apa, apa peguam bela cuba menggunakan alasan bahawa uh, Yusuf Rauter ini tidak mempunyai milikan atau tidak ada possession ke atas dadah tersebut. So dia menggunakan alasan bahawa sebenarnya dadah itu kita cerita dadah kita tak cerita pistol, pistol kes uh, tuduhan yang lain. Bahawa dia kata dadah itu telah diletakkan di dalam kenderaan Yusuf Rauter. Maksudnya kena pelan lah. Ha, kalau dalam istilah, uh, kalau dalam lock up, dia kata kena belanja polis. Nah, itu istilah. Eh. Dia kata kena kena belanja polis lah. Dia kata polis yang letak kat situ. Now, bila dia pendakwa raya buat sesatan, eh, masa buat uh, cross examination pada masa itu, bila ditanya, eh, um, bolehkah pintu belakang itu dibuka? Pendakwa raya kata, uh, polis kata tak boleh dibuka. Malah, bila Yusuf Rotter datang, dia nak buka kenderaan atau alam kereta tu pun tak boleh so dia kena akses pintu tu pintu kereta tu melalui pintu depan maksudnya dia pingsuk pintu depan dia buka baru dia boleh buka pintu belakang sedangkan dadah itu dijumpai di belakang ha, sewaktu dia bongkok apa semua tak tahulah saya pun tak pasti bahasanya kat dekat seat belakang ke kat bawah ke kita tak tahu eh. tapi dijumpai dekat situ now timbul persoalan sewaktu dia ditahan dia tidak berada di dalam kenderaan tersebut dia berada di luar. Ya, kenderaan itu milik dia, tetapi dia tidak berada di dalam kenderaan itu. Dia beza macam ni. Eh. Kita tengah drive kereta, polis buat roblox. Polis cek, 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 jumpa dadah dalam kenderaan kita. Ha, even itu pun ada pertikaian dia. Ni, ni saya bercakap daripada segi undang-undang, ada pertikaian. Di mana dadah itu berada pada waktu kita ditahan. Kita kat depan, dadah tu jumpa kat belakang. Jumpa kat bonet. You know where? Eh, kita dari segi position. Boleh tak kena? Boleh. Memang boleh kena. Sebab kita memandu. Isunya dalam keadaan ini, dia tak memandu. Polis kata pada waktu itu, polis tengah, dia kata dia dapat maklumat, so dia orang pun turun. Spesifik tak spesifik, dia ada pertikaian pula. Ada sarjan tu kata, ataupun corporal tu kata, dia kata dapat maklumat. Sarjan tu kata tak dapat maklumat. Okey, tak apalah. So, dia orang tunggu daripada pukul 7 suku, 2 jam dia tunggu, barulah Yusuf Rata turun nak buka kereta. Bila dia buka kereta, baru isu rata, eh, rupanya ada polis. Polis tahan, nampak ada barang tu kat situ. So, di situ nanti akan ada masalah kastidian. Eh? Ada masalah pemilikan. Adakah cukup dadah itu berada di dalam kenderaan dia untuk mengatakan bahawa dadah itu miliknya? Ah, ha, itu soalan yang mahkamah akan pertimbangkan nanti. Sebab dia masalah kastidian, masalah um, ialah pemilikan, eh, lah, position, eh, benda itu custodian uh, uh, dipanggil. Masalah adakah dia yang yang menguasai ataupun yang menjaga ataupun yang memiliki uh, dadah itu sehingga menyebabkan sabit kesalahan itu jatuh kepadanya. Ha uh, jadi question uh, benda itu ialah sebab kesalahan dadah ni berat eh macam kita tengok tadi eh penjara semua hidup dan 12 kali sebatan tau. Sebatan bukan sebatan syariah macam ni, sebatan memang berongkangnya lah Alright? Jadi Uh, nak menjatuhkan hukuman kepada dia pun memang satu uh, benda yang berat untuk dilakukan uh, so you know pembuktian nak dibawa tu pun agak berat jugalah terutama yang melibatkan uh, dadah well whether dia betul atau tidak saya tak cerita betul atau tidak tu saya cerita daripada segi prosedur pemilikan tu yang akan ada akan ada isu lah akan ada isu nanti tapi bergantung kepada pendakwa raya lah mungkin pendakwa raya ada bukti-bukti lain yang belum didedahkan lagi ok ok Alright. habis kat situ. Okay, cerita Abang Belon eh tuan-tuan. Ingat tak hari tu eh saya ada Eh, tu ni saya ada live part tu eh. Kurang uh, lepas tu saya end saya akan live balik. Oh. Uh, sempena 5 tahun, 5 tahun kita live eh. Hari tu ada cerita Abang Belon. Okay, cerita Abang Belon ni eh, dia kata um dia buat press conference. Lawyer yang sama ni yang isu Rata tadi eh Rashid Rafiq yang pernah sepentas dengan saya di Sina Harian. Dia kata bahawa uh, dia, ada seorang doktor lah, doktor. Dia kata dia doktor lah kan. Dia buat press conference, dia kata kecederaan pada T12. Tulang T12. Kalau kita tengok, dia ada satu dekat bagian belakang ni. T12. Eh, yang boleh membawa kepada kelumpuhan. Dan yang bercakap ni adalah, dia kata dia adalah doktor. Alright. Uh, bila saya check dia ni, bekas AMK Kelantan, Angkatan Muda Kelantan, yang telah dipecat pada tahun 2017. Dia dah keluar parti PKR pada tahun 2017 dipecat eh dan dia buat uh, kenyataan bahawa ada kemungkinan abang belon boleh lumpuh dia kata tetapi kawan saya seorang MA medical assistant dia kata kita tak boleh terus buat konklusi macam tu saudara so, Fairul dia tulis dalam Facebook dia kita tak bu tak boleh buat konklusi macam tu terus sebab kita kalau kita di dalam perubatan ni dia banyak faktor yang kita kena lihat kan dan the fact yang abang apa orang kata belon ni boleh bergerak you know boleh pusing dia ada video yang dia salah macam tu berkemungkinan membuktikan tak mungkin sampai untuk lumpuh pun sebab saya ada kawan seorang macam saya kata jatuh daripada pokok sampai sekarang dia lumpuh ini betul-betul lumpuh punya yang tu yang betul dia bahagian T berapa lah dia, dia patah dia yalah, kira kira dia lumpuh dah lah kan yang ni berkemungkinan dia mungkin ada A compression mungkin, mungkin ada sedikit fracture mungkin, tetapi berkemungkinan besar tidak akan sampai kepada lumpuh. Dan KKM ada mengeluarkan satu kenyataan hari ini. Okay. Sekejap, sorry. Saya ni kahwin dengan lelaki yang berusia. Faham-faham je lah bila kahwin dengan lelaki. Kes Abang Belon, KKM beri amaran pada doktor tak bertauliah. Kementerian Kesihatan memberi amaran bahawa pengamal perubatan tidak boleh mengeluarkan kenyataan awam yang boleh mengelirukan atau memina salah tanggap orang awam terutama yang boleh menjelaskan reputasi profesyen perubatan. Kenyataan itu dibuat hari ini, 4 hari setelah seorang pengamal perubatan, swasta berkata Abang Belon yang cedera bergelut dengan penguat kuasa berisiko lumpuh kekal. Mana-mana pengamal perubatan yang didapati menyalahi tata cara amalan perubatan boleh diambil tindakan di bawah Akta Perubatan. Pengelagaran kepada peruntukan di bawah Akta 50 adalah satu kesalahan yang seorang pengamal perubatan yang didapati membuat kesalahan tersebut boleh digantung atau dibatal pendaftaran termasuk dikenakan hukuman. Isnin lalu Dr. Muhammad Hafiz Rizal memberi gambaran bahawa kecederaan abang belon sebagai serius berdasarkan laporan hospital. Dr. Muhammad Hafiz kecederaan T12 compression itu menyebabkan penjaja di jalan tak itu perlu berehat dan tidak membuat kerja berat dalam tempoh 3 hingga 6 bulan. Doktor yang pernah dipecat daripada PKI itu berkata, T12 compression menyebabkan banyak komplikasi yang merisaukan apabila penjaja itu mula rasa kebas dan pesakit tidak boleh mengawal kencing. KKM bagaimanapun tidak menyebut mana-mana pihak secara khusus. Di media sosial juga terdapat berbagai spekulasi berkaitan kesihatan penjaja itu. Sembilan di penggalan data uh, sistem teknikal dan maklumat pendaftaran perubatan menyebut Hafiz mempunyai kelayakan sebagai medical doctor. Dia graduan di Sulawesi Selatan, Indonesia dan didaftar secara penuh pada Februari 2021. Sementara itu, KKM berkata, Zainuddin telah mendapat diagnosis dan rawatan yang diperlukan menurut protokol perubatan di Serdang. Kata KKM, jadi ditemu seterusnya selurus juga telah ditetapkan. Dia boleh meneruskan rawatan yang ditentukan. Namun begitu, KKM ingin mengingat orang ramai bahawa pengambil perubatan boleh memberikan perhatian perubatan, diagnosis dan rawatan untuk apa-apa penyakit. Selain itu, KKM juga berkata, kecederaan yang melibatkan tulang belakang saraf tunjang harus diperiksa oleh pakar otot rangka ortopedik dan pakar bedah saraf neurosurgery bertauliah sahaja. Okey. KKM menyuruh orang ramai mendapatkan maklumat yang sahih daripada sumber yang berautoriti. Simple yang macam ni. Pertama, bagi saya lah, kalau kita nak membuat konklusi di dalam apa-apa bidang, terutama perubatan kita kata kan, kan dalam kes ni perubatan. Doktor itu, dia dia melihat kepada, mungkin dia melihat kepada data secara umum. Dan saya rasa, Uh, doktor itu pun faham dia melihat data data secara umum dia ada satu dipanggil data yang berdasarkan kepada apa-apa dokumen yang diberikan tetapi later uh, stage punya efek itu maka hendaklah dilihat dalam uh, tempoh yang kemudian kesan dia itu lihat tempoh kemudian dengan menggunakan dengan dibuat oleh pakar-pakar macam dia kata neurosurgeon dan juga pakar ortopedik dan hendaklah dilihat dengan Uh, apa orang kata menggunakan contohnya X-ray ke mesin MRI ke whatever lah mesin yang digunakan saya pun tak tahu dalam medical ni kan oleh pakar tersebut erti kata dia mungkin dia ada keadaan masa ni dia rasa dia kebas ni lah biasalah kalau sakit dan sebagainya kita mungkin kita akan rasa macam tu tetapi kita tak boleh terus boleh buat konklusi oh ni panik kau lumpur lah tak boleh buat konklusi macam tu sebab itu doktor dia kena ada pemantauan sebab tu kenapa kita kena duduk ke hospital, dia ada pemantauan. Lepas tu kita kena balik, dia ada rawatan susulan. Kita kena cek sekali lagi. Daripada situ kita kena tengok worsening ke tidak. doktor pun tahu dia tak boleh tengok satu-satu benda. Contoh kan, doktor da orang datang pada kita. Doktor, sorry. Uh, pesakit tu datang pada doktor. Doktor saya pening kepala lah. Tak, doktor tak boleh kata, oh kau cancer ni, kau brain tumor ni. Mana boleh macam tu? Kan, kalau doktor kata, oh kau ni brain tumor ni. Mana boleh? Doktor pun tahu dia tak boleh cakap macam tu. Then doktor kena buat kena buat ni lah, kena buat test lah dulu. Ujian, kena dia pening kepala. Okey, bagi ubat dulu. Bagi ubat tak elok-elok. Okey, macam mana? Dekat mana? Okey, hantar pula kepada pakar ni. Pakar ni buat pula. Dia punya test dan sebagainya. Okey, datang dengan conclusion ini. Datang, hantar pula pakar ini. You know, dan sebagainya. Oh, nampak pula ada mungkin ini, mungkin itu. Hantar pula kepada pakar ini. So, masing-masing ada kepakaran masing-masing. Saya tak tahulah Dr. Hafiz ni apa kepakaran dia kan? Dia mungkin GP biasa je, general practitioner tapi even a gp pun kalau dia tengok macam tu dia tak terus boleh buat konklusi oh lepas ni lumpuh kau ni. Eh hey, macam tu teruk orang bang. Paling-paling kurang dia boleh kata uh, benda ini dia dia kena pantau dahulu uh, over a period of time berdasarkan kepada tengok dia punya health tu adakah semakin memulih you know because dia kena dia pakai cast kan adakah semakin memulih sama ataupun semakin teruk and otopedik kena buat conclusion. Dan uh, neurosurgeon kena buat conclusion. Uh, apa dia punya uh, kesan dia kepada sebab dia tak boleh kita tak boleh tengok hanya berdasarkan kepada report initial report lepas tu dia kena ada follow up report dan kena buat testing the, uh, apa follow up testing baru kita boleh buat konklusi ha, uh, di situ doktor akan buat uh, apa orang kata conclusion itu kadang-kadang tuan-tuan eh, ini satu saya nak bagi tahu jugalah kadang-kadang bila kita pergi ke hospital eh, orang kita ni suka kan kata, doktor doktor kata tak tahu punca lah dia sakit tapi doktor tak jumpa sakit dia kat mana. Tak tahu punca. Ni mesti kena buatan orang. Tak. Jangan macam tu terus. Dia kata kadang-kadang doktor kata contoh kita kata pening kepala. Doktor kata tak tahu punca. Tak tahu punca tu sebab dia baru buat satu test. Okay. So punca tu dia tak jumpa. Yang dia suspect itu dia tak jumpa. So mungkin benda lain. So dia kena buat test lain nanti. So mungkin disebabkan kita tak berziar balik dulu kita kena datang. Kita tak datang. Ataupun kita kena tunggu dia bagi ubat, hilang tak? Kalau tak hilang, mungkin dia akan buat test sekali lagi. Cari lagi benda lain. Sebab, you know, badan kita ni, dia, dia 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 dia, kompleks sebenarnya. Kan? Dan konklusi tu kita tak boleh buat hanya kerana satu benda tu, kita pening kepala, satu benda kita tak buat tak test, oh doktor tak jumpa, therefore kita kena buatan orang. Kita sakit perut, tapi doktor tak jumpa kat mana sakit perut tu. Tak boleh. Saya ada satu cerita kan, hmm, yang saya kenal lah. Personal, memang personal case ni dia dia ada anak anak dia masa tu umur dalam 3 tahun 4 tahun berak darah apa semua ya bila dia berak cair apa uh, hijau pekat apa hijau lepas cair berdarah so dia jumpa doktor contoh doktor dia jumpa doktor pakar yang swasta 5 kali anak dia masuk hospital Kali pertama cacing, bukan cacing. Kali kedua dia kata sakit mungkin disebabkan oleh keracunan. Eh, sorry, pertama kali dia kata keracunan makanan, bukan. Cacing, bukan cacing. Macam-macam lah dia buat. Kali, kali, itu Balik, bagi ubat, kena lagi datang, masuk hospital lagi. Kali ketiga, test ni tak boleh. Kali keempat, lalas, kali kelima. Kali kelima, doktor tu kata, Chh. dia kata, saya suspect dia ni kena UC ni, ulcerative colitis ni. Dia kata, IBS, like irritable bowel syndrome, tapi ulcerative. tapi UC ni, ulcerative Alter colitis ni, dia kata, jarang. Pertama, dia biasanya berlaku kepada orang masalih, kepada orang Caucasian. Kedua, biasanya kepada orang dewasa. Jadi bila berlaku pada kanak-kanak Asia, dia agak pelik ni. So akhirnya dia buat endoskopi. Boleh buat endoskopi tuan-tuan? Betul. Betul. Bila dia check, betul rupanya. You see? Lima kali masuk hospital dan bukannya jumpa doktor biasa, pakar tu. Baru jumpa dia punya sakit tu. Kan? Dan dia on medication. Sekarang dah besar dah pembudak tu. <laughs> dah besar dah. 20 tahun dulu punya cerita. Tapi poinnya adalah, dia dia medical ni tak semudah itu dan dia sebagai doktor dia tahu. Tetapi bagaimana dia tiba-tiba dia kata oh bisnes ni lumpuh ni. Kau ingat apa? Kau bomoh. <laughs> kan doktor kita tu kau KKM bagi warning dia kata jangan semudah itu. Kita nak buat conclusion jangan semudah itu. Okay, Alright habis.